masukkan telur. So telur tak apa, kita tutup dulu. Okey, yang sebelah ni kita tengah menumis untuk, oh cepatnya dia dah ni lah. Dah berbau dah satu rumah. Menumis untuk sayur sebenarnya. So simple je. So masukkan lagi lah. Bahan-bahan dia simple je. Kak masukkan bawang dengan udang kering je. Hampir siap. Okey, hampir siap. 3 minit saja kan. Masak sayur bukannya boleh lama-lama pun. Okey, dah masak telur ni, kita terbalikkan dia. So, panas dia macam biasa. You all lagi terror daripada Kak Yan. Kak Yan cuma basic-basic je, sampah-sampah je. Taruhlah cili sikit kan. Okay. Kak Yan memang tak suka minyak banyak. Macam tu je lah. Cincai. Okey, dah kuning dah tu. So, apa kita buat? Terus kita masukkan sardin. Cepat. Itu nak cepat kan? Okey. Biarkan dia sebati ya. Tuan-tuan dan puan-puan. Okey, kakak masukkan asam jawa. Asam jawa sikit je. Pati asam jawa lah. Okey, sebut perasa jangan dilupa. Nanti tak rasa pula kan? Sebut perasa. Kau suka lah ya, sebab Kak Yan memang tak pakai Ajinomoto. Kak Yan pakai cube ayam eh. Okay.